Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Di kesempatan ini saya ingin mengambil peluang bagi pihak jawatankuasa tarbiyah kebangsaan dan warga angkasa ingin mengucapkan selamat menunaikan ibadat bulan Ramadan kepada seluruh umat Islam, terutama sekali ahli-ahli koperasi di seluruh negara. Marilah kita sama-sama merebut peluang di bulan Ramadan ini bagi meningkatkan amal ibadat kita supaya ianya lebih baik dibandingkan pada bulan Ramadan tahun yang lepas. Sesungguhnya Allah telah menjanjikan bagi kita yang mengerjakan amal ibadat di bulan Ramadan ini akan diberi pahala yang berlipat ganda. Selamat menunaikan ibadat puasa di bulan Ramadan bagi tahun 1437 Hijrah ataupun tahun 2016 Masih. Semoga kita mendapat keampunan dan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.